Assalamualaikum dan salam sejahtera. Video kali ini akan tunjukkan bagaimana untuk menetapkan kos penghantaran. Fungsi ini hanya boleh dilakukan oleh pengguna BizApp Pro, Superb dan Ultimate. Namun begitu, integrasi penuh bersama perkhidmatan kurier hanya boleh digunakan oleh pengguna BizApp Ultimate sahaja. Apabila masuk ke BizApp, pergi ke senarai menu dan tekan menu kos penghantaran. Semua pengguna baru akan bermula dengan ruangan kosong. Klik butang atas kanan untuk pergi ke menu kos penghantaran. Pilih cipta kos penghantaran. Isikan maklumat penghantaran termasuk nama, minima berat, maksima berat dan jenis kurier. Anda boleh menamakan kos penghantaran mengikut keperluan dan penggunaan anda beserta ejen-ejen anda. Tetapkan harga penghantaran beserta harga kos penghantaran yang anda dapat. Pilih sama ada kiraan penghantaran ini hanya boleh digunakan oleh ejen atau mini shop atau kedua-duanya sekali. Pilih zon yang termasuk di dalam tetapan kos penghantaran ini. Pilih mod cara penghantaran yang akan dilakukan. Masukkan keterangan kos penghantaran jikalau ada. Pastikan anda mengaktifkan kos penghantaran ini. Jikalau anda ingin mengemas kini, menyembunyikan atau menghapuskan mana-mana kos penghantaran, pilih kos penghantaran dan tekan tindakan yang berkaitan di pilihan menu yang terletak di atas kanan paparan skrin. Selamat mencuba!